Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala syurafil anbiya wal mursalin wa ala ali wa sahbihi ajma'in wa man sanin ila yaumiddin amma ba' Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Izinkan saya memperkenalkan diri Nama saya Muhammad Safi Hakimi bin Nasrul Hakim dengan nombor metris A6904 eh, Saya akan membentangkan tugasan nafazan saya yang bertajuk Kesan Pengubahsuaian Genetik Pengubahsuaian genetik merujuk kepada proses mengubah, membuang atau menambah gen dalam DNA manusia menggunakan teknologi bioteknologi moden. Tujuan utamanya adalah untuk membaiki kecacatan genetik, mencegah penyakit atau meningkatkan ciri-ciri tertentu. Manusia ialah makhluk yang mulia, sempurna dan sebaik-baik makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semua manusia seharusnya berasa syukur atas kurniaan yang diberikan tersebut. Namun terdapat sebahagian daripadanya yang terpedaya dengan hasutan syaitan dan mengubah pada sebuah mereka demi kecantikan semata-mata. Perkara ini jelas bertentangan dengan syariat yang ditetapkan oleh Allah yang disebutkan dalam Al-Quran kerana membawa kepada kemerosotan akhlak dan akidah. Terdapat ayat di dalam Al-Quran yang dapat dikaitkan dengan hal ini dalam surah Ar-Rum ayat 30. Fa'akim wajaha khalid dini hanifa fitratallahi allati fatoran nasa alaiha la tabadila di falkillah zalikad dinul qayyid القيم ولكن أكثر الناس yang bermaksud setelah jelas kesesatan syirik itu maka hadapkanlah dirimu engkau dan pengikut-pengikutmu wahai Muhammad ke arah agama yang jauh dari kesesatan turutlah terus agama Allah iaitu agama yang Allah menciptakan manusia dengan keadaan bersedia dari semula jadinya untuk menerimanya tidaklah patut ada sebarang perubahan pada ciptaan Allah itu itulah agama yang betul lurus tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui terdapat fakta sains dalam Al-Quran yang dapat dikaitkan iaitu daripada Surah Ar-Rum ayat 30 yang saya bacakan tadi ia menjelaskan bahawa setiap makhluk hidup akan melalui proses kelahiran, pembesaran, menjadi matang dan akhirnya mati. Hal ini selaras dengan penemuan biologi moden yang menunjukkan bahawa sel, dal sel dalam tubuh manusia juga mengalami apoptosis iaitu kematian sel yang teratur untuk menjaga keseimbangan tubuh pada masa yang sama kehidupan tetap te diteruskan melalui pembaharuan sel dan pewarisan genetik. Dalam Islam, kita dilarang mengubah ciptaan Allah sesuka hati. Dari sudut sains, pengubahsuaian genetik terbukti oleh terbukti boleh membawa kesan negatif terhadap kesihatan, kestabilan ekosistem dan juga kepelbagaian biodiversity Oleh itu ayat ini mengingatkan kita bahawa hidup, mati dan kehidupan semula berada sepenuhnya di bawah kuasa Allah dan sebagai manusia kita wajib menghormati ciptaannya. Ayat al-Quran ini dibahaskan oleh Bapa bin Mustafa Al-Zuhaili dalam tafsirnya at-tafsir Al al-munir fi al-syariah wa al-kitab wa al-manhaj yaitu janganlah kalian mengganti ciptaan Allah Subhanahu wa taala dan agamanya dengan kesyirikan sehingga kalian mengubah manusia dari fitrah mereka yang Allah Subhanahu wa taala menciptakan mereka menurut fitrah itu ini menjadi dalil yang menunjukkan bahawa sebenarnya makhluk diciptakan dalam keadaan memiliki naluri dan sifat alamiah yang cenderung kepada akidah yang benar bahawa akal manusia aslinya adalah tercipta dalam keadaan bersih dan lurus. Kemudian terjadi perubahan dan penyimpangan akibat pengaruh-pengaruh lingkungan berupa hawa nafsu, pengetahuan dan wawasan yang menyimpang, warisan-warisan tradisi yang batil dan sikap bertaklik buta. Secara terus-menerus dan membabi buta kepada para leluhur tanpa mempergunakan akal fikiran dan tanpa ada usul dan tanpa ada usaha pembentukan akidah berdasarkan pandangan yang independen, objektif dan tepat. Terdapat beberapa kesan hasil daripada pengubahsuaian genetik dalam pelbagai aspek iaitu dari aspek fizikal dapat menghapuskan penyakit genetik seperti contoh talasemia dan hemofilia. Dari segi rohani Dapat meningkatkan rasa syukur Terhadap ilmu Dan teknologi Yang Allah kurniakan Dari aspek akidah pula Boleh dianggap sebagai Usaha menjaga Makasih syariah Iaitu menjaga nyawa Ifsun nafs Dan menjaga keturunan Ifsun nasab Kesimpulannya Pengubahsuaian genetik mempunyai potensi yang besar dalam merawat penyakit genetik dan menyelamatkan nyawa manusia. Namun sebagai umat Islam, kita perlu sentiasa berhati-hati agar tidak melampaui batas hingga mengubah ciptaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala semata-mata kerana nafsu atau kecantikan. Islam menekankan bahawa setiap makhluk diciptakan diciptakan dalam fitrah yang sempurna maka sebarang penggunaan bioteknologi penggunaan bioteknologi mestilah selaras dengan syariah menjaga akidah dan mengekalkan rasa syukur terhadap kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala